Malaysia akan memberi bantuan dengan menggunakan kaedah kerjasama antarabangsa melalui ekstradisi dalam usaha menangkap pihak yang bertanggungjawab menembak jatuh pesawat Malaysia Airlines MH17. Menerusi jawapan bertulis Kementerian Pengangkutan, Kuala Lumpur akan menggunakan bantuan undang-undang bersama yang selari dengan undang-undang domestik sedia ada, iaitu Akta Ekstradisi 1992, Akta 479 dan Akta Bantuan Bersama dalam Perkara Jenayah 2002, Akta 621, sekiranya ia boleh digunapakai. Malaysia dan negara terlibat dalam pasukan penyiasat bersama juga akan bersama memberi tekanan politik bagi mendapatkan individu yang terlibat dalam kes MH17. Berhubung bantuan Malaysia dalam fasa pendakwaan, kementerian itu berkata Malaysia terus bekerjasama bersama negara-negara yang diwakili dalam JIT seperti penglibatan dalam proses pendakwaan. Pada 17 Julai 2017, pesawat MH17 yang dalam penerbangan dari Amsterdam ke Kuala Lumpur ditembak jatuh di Donetsk, Timur Ukraine dan mengorbankan kesemua 298 penumpang dan anak kapal termasuk 44 rakyat Malaysia.